Baiklah, sekarang kita nama pasta. Pasta apa? Okay. Pasta kabunan. Kabunan. Okay, bahan-bahannya apa ini, sir? Ini apa? Pasta. Pasta ni? Ayam. Isi ayam. Isi ayam. Dan apa ni? Sos. Sos prego. Sos pasta. Sos prego. Okay. Seterusnya untuk bahan-bahan pasta apa? Ini apa? Carrot. Ini apa? Cendawan. Cendawan. Cendawan butang. Cendawan butang. Ni? Ini bawang putih. Bawang putih berapa ulas? 11. Dua ulas. Dua ulas. Dan satu biji bawang? Bawang putih. Bawang besar. Dan tadi kita ada simpankan air rebusan pasta untuk dia di kantor. Okay. Jom sikit. Ni biar balik. Tak, nanti panas. Panas. Okay, tadi kita dah masukkan isi ayam, bawang, bawang putih dengan cendawan tu. Kenapa? Cendawan butang. Cendawan butang mana? Okay, kita dah masukkan sekali. Apa? So, kita bagi dia masak. Makan dia. Okay, mula. Okay, bila sudah. Belum sama-sama. Satu, dua, tiga. Bila dah masak, kita tuang sos apa ni? Sos apa ni, sos? Panas. Panas? Okey. Ya, boleh panas. So, kita tuang sos prego. Sos prego. Okey, masuk ke air. Di sini. Sekarang kita kena masukkan pasta. Okey guys, sekarang ni pasta kami dah sedap. Sekarang tamat dah habis. You sudah rasa dulu sedap tak? Bismillah. Ayam. Bismillah. Sedap.